Sambutan Hari Wartawan Nasional Hawana 2024 bertemakan Etika Teras Kewartawanan Mapan. Bagi mengiktiraf peranan pengamal media di Malaysia, membuka tirainya secara rasmi hari ini di Bumi Kenyalang. Hawana 2024 disertai kira-kira 1,000 pengamal media dari lebih 11 negara iaitu Kemboja, Indonesia, Jepun, Kuwait, Brunei, Filipina, Timor Leste, Vietnam, China, Korea Selatan dan Qatar.